I think it is. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك عليه وعلى آلِه اللهم أنت لها ولو عزمت فرِجها بفضلي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لا إله إلا الله محمد رسول الله fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir ya muallima ibrahim al hikmata allimni allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi ilahi tuhanku anta maqsudi kepadamu maksud dan tujuanku waridaka matlubi dan hanya keridaan kamu yang kami tuntut yang kami cari a'tini ya Allah kau berikan kepada kami mahabbataka kasih kepada kamu wa ma'rifatak dan mengenali kamu. Baik. Jadi pertamanya alhamdulillah puji-pujian kesyukuran aa, terima kasih kita mengucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala kita meninggikan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpahan karunia kehendak ihsan dan rahmat daripada Allah Ta'ala Allah Ta'ala pertemukan kita lagi Afualakum walaupun saya kelewatan lebih kurang 7 minit Ada? Dalam hashtag Santapan Rohani tuan-tuan Mudah-mudahan pada pagi ini Dengan apa yang kita bicarakan Dengan apa yang Allah Ta'ala beri faham Dengan apa yang diperdengarkan pada telinganya kita pada pagi ini tuan-tuan Mudah-mudahan kita mendapat sedikit suntikan Ha, bukan suntikan ubat coronavirus eh? Mudah-mudahan kita mendapat sedikit suntikan uh, Inilah benda yang perlu ada pada kehidupan aku ha, Jelas Saya ulang balik Dan mudah-mudahan dengan apa yang kita dengari pada pagi ni tuan-tuan Kita mendapat sedikit suntikan Kadang-kadang ni kita ada perasaan tak pernah puas Tetapi Sifat tak pernah puas tu ada yang elok Waalaikumsalam Siti Nur Aisyah Saya ulang balik Sifat tak pernah puas Kau ni tak pernah cukup-cukup lah Contoh ha, dah. Dia perkataan tu sering orang guna Kau ni tak pernah cukup-cukup lah Okey Jadi benda tu tak semestinya negatif Ada yang positif Dan ada yang negatif Ada yang positif Dan ada yang negatif Tetapi tuan-tuan Tuan-tuan kan tuan-tuan belajar dengan cara saya Kadang-kadang benda yang negatif tu pun kita boleh ubah kepada positif. Ha, itu antara kelebihan yang Allah Taala anugerah kesikit sangat kepada hamba yang jahil ni tuan-tuan. Agar saya nak bina tuan-tuan, saya nak bantu tuan-tuan dengan kesungguhan <coughs> agar tuan-tuan dapat menjadikan kehidupan tuan-tuan betul-betul orang yang sering tak puas hati. Tapi tak puas hati... Kepada perkara yang boleh membawaki kita... Mendekatkan kita kepada... Allah Subhanahu Wa Ta'ala... Baik... Jadi seperti biasa... Pagi-pagi ni tuan-tuan tolong update kesihatan... Tolong update kesihatan... Tak apa Kak Noraini... Saya baru je masuk... Dah saya lewat 7 minit... Saya start live 9-7 minit tadi... Haa baik... Jadi... Seperti biasa pertama sekali... Tolong update kesihatan tuan-tuan... Hamba... Yang bernama Irwan Zahuri... Alhamdulillah... Masih lagi sihat kan? Ha, ni sihat lagi ni? Selagi mana ajal belum dijemput oleh Allah SWT Selagi mana malaikat maut belum bagi salam Selagi mana kubur belum memanggil Alhamdulillah hamba masih lagi sihat <coughs> Untuk bersama dengan tuan-tuan dalam hashtag Santapan Roha Rohani Dan bagi tuan-tuan juga seperti biasa Ya Allah kau sembuhkan Syamsul Mazli ha, Sebab tu pentingnya tuan-tuan kita berada pada satu circle Dah, mana-mana yang tak sihat Nyatakan <coughs> juga ketidaksihatan tuan-tuan Saya nak minum air sekejap Rasa tekak ni kering Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Bismillah Alhamdulillah Bismillah <coughs> Alhamdulillah Baik Waalaikumsalam Yusakam hamba sihat selagi mana ajal benar dijemput oleh Allah taala hamba masih lagi sihat dan tuan-tuan juga seperti biasa tolong update kesihatan tuan-tuan itu yang pertama. Athani perkara yang kedua tuan-tuan seperti biasa. Dah uh, bagi nak pastikan perkara yang kita nak bincangkan betul-betul mendapat kesan dan manfaat saya nak pastikan tuan-tuan betul-betul berada pada perjalanannya. Saya ulang balik. Bagi nak pastikan benda yang kita belajar ni Nasihat yang kita dengari daripada... Uh, Al-Sheikh... Uh, Imam An-Nawi Al-Bintani... Daripada kitab Nasaih Al-Ibad... Dah, bagi nak mastikan... Kita betul-betul... Dapat makan ilmu ni... Pastinya tuan-tuan kena bergerak... Tuan-tuan kena berjalan... Uh, dah, Barulah kita tahu destinasi sampai ke tidak... Selagi mana tuan-tuan duduk di rumah... Dah, tuan-tuan tak boleh... Capai benda ni... Dan tuan-tuan tak boleh buat... Jadi perkara yang kedua... Tolong update sekejap Di manakah level yang kalian berada Tolong belajar update Belajar update Kepada yang baru Tengok bagaimana sahabat-sahabat kita yang lama Yang hamba train mereka Lebih-lebih bagi yang berada pada grup Marjan uh, Marjan Royal Dah? Macam mana saya bimbing mereka ni tuan-tuan Dalam grup Marjan Royal ni Bagaimana kita nak meng-improvekan dirinya kita Bermula daripada lidah Pemikiran Hati Kehidupan Dan perbuah Perbuatan jelas ke jelas. Okey. Ada satu perkara ustaz tolong doakan ibu saya bekas stroke. Alhamdulillah Allah serlana walakum wa iyana wa iyakum wa anfusana wa anfusakum uh, di atas tiap-tiap perkara yang dikehendaki. Dikehen yang lain tolong pakat-pakat amin. Okey. Jadi perkara yang kedua tolong update sekejap. Dah. Saya seorang yang salik itu jawapan yang saya nak kalau saya tanya. Di manakah level yang kalian berada? Terima kasih Mona Zida. Terima kasih Hajah Maskana. Itu jawapan yang kita nak. Apa makna seorang yang salik? Saya seorang yang dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu SWT. Kalam ni penting. Saya akan kejar tuan-tuan hari-hari dengan dua soalan ni. Dah tiap-tiap pagi saya akan tanya soalan yang sama. Dah selagi mana saya Allah SWT ya Muhammad selagi mana saya bersama dengan tuan-tuan walaupun benda tu kecil dan simple saya akan istiqamah sebab saya yakin kalau benda kecil tuan-tuan tak boleh istiqamah tak sampai mimpilah benda besar kita nak istiqamah jelas okey jadi kalau tuan-tuan dah bersedia dah untuk mendengar sambungan nasihat berkenaan lapan perkara yang kita tak pernah berasa puas itu sifat manusia tetapi saya suka ubah benda positif kita lebih positifkan dan benda negatif kita belajar macam mana cara nak positifkan Yang penting kepuasan itu membawa kepada keba kebaikan Jadi kalau anda telah bersedia Seperti biasa tolong type dah Dan jangan lupa jalankan dakwah ha, dah. Yang ni pun kena pesan hari-hari Dakwah jangan tinggal Apa dia dakwah tu ustaz? Tag nama orang yang anda sayang Share dalam grup-grup yang total ada Hantar like, hantar love Kerana apa? impak dan kesan daripada dakwah yang tuan-tuan buat bukan kembali ke atas diri hamba. Fokus, tuan-tuan kena faham apakah peranan dakwah ini kembali ke atas kehidupan tuan-tuan balik. Tuan-tuan ada adik-beradik kan? Kita kadang-kadang nak tegur adik-beradik sendiri susah. Nak tegur sepupu sendiri susah. Nak tegur laki sendiri kadang-kadang bermasam muka. Nak tegur mak sendiri contoh susah. Jadi why not kenapa tidak tuan-tuan tag nama mereka supaya mudah saya bantu diri saya, saya bantu diri tuan-tuan dan saya bantu juga orang-orang yang kalian sayang supaya alignment kita sama, matlamat kita sama, kefahaman kita sama, teori kita sama, kehendak kita sama, perjalanan kita sama, mudah-mudahan tuan-tuan kita mencapai kepada tujuan yang yang sama boleh nak buat wash party pun ahlan ahl, ahlan wasalan kepada Syamsul Mazri ahlan wasalan apa jua buatlah yang penting peranan tu ap, setiap benda yang kita buat kena tahu apa niat kita aku nak berdakwah aku nak mengajar orang tak pandai tapi ini cara aku aku share aku tag nama mereka supaya apa dah supaya kita nak mereka betul-betul mendapat apa yang kita dapat dengan kehendak rahmat dan pertolongan daripada Allah baik bismillahirrahmanirrahim Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada tuan-tuan yang ada kitab Nasihatul Ibad, hari ni kita sambung ke surat yang ke 329 dan ingat daripada sambungan inilah saya membuka satu tajuk pada hari ni, tiga kesilapan utama yang menyebabkan solat tuan-tuan tak berkesan, solat tuan-tuan tak berubah sebab terhasil daripada apa yang Nabi sebut ni. Aa, Nabi sebut ni tajuk yang lain, tapi saya boleh ah apa tu? Uh, palingkan ia kepada satu tajuk yang lain yang berkaitan dengan ibadah dan solah tuan-tuan. Baik, kita sambung dah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Thamaniyat ashiya'a la tashba'u min thamaniyah." Al-'ainu min an-nazari, kita dah bincang. Wal ardu minal matari, kita dah syarah. Wal untha min dhakari ni kita sambung. Wal 'alimu ilmi, ni kita padatkan. Wasailu minal mas'alati. Okey. Artinya yang lain sambung nanti Sabda Nabi SAW Stand standby. Dayang yang Ada Siti Nur Aisyah yang selalu menulis tu standby Agar dengan jasa tuan-tuan Orang lain banyak dapat manfaat Baik Terima kasih bantu saya untuk menaik. Sabda Nabi SAW Lapan perkara Yang tidak pernah berasa kenyang Atau puas Daripada lapan hal Lapan perkara ni kita tak pernah berasa kenyang, tak pernah berasa cukup, tak pernah berasa puas daripada lapan hal. Yang pertama, kita dah cerita hari tu mata wat al-ainu binan nazari. Mata tak pernah puas daripada melihat. Saya tak syarah dah, tuan-tuan tengok video uh, hari istinah hari tu, ada uh, tengok macam mana saya relatekan benda ni dengan keba kebaikan. Okey, yang pertama mata ni tak pernah puas daripada melihat Itu sifat kita Baik, satu Yang kedua Wal ardu minal matari Semalam kita dah translate dah syarah Bumi ni tak pernah jemu, tak pernah kenyang, tak pernah puas daripada menurunkan hujan. Ha, ada. Semalam tu tak ada ilmu best gila. Ada ilmu best. Rugilah siapa yang tak tengok live semalam. Ha, tengok balik, scroll balik Facebook hamba Irwan Zahuri. Dah Kepada tuan-tuan yang berada dalam grup Nak baiki solat Yang masih lagi belum Like Facebook hamba Page hamba Irwan Zahuri Tolong like Supaya informasi Sebab dalam grup Kadang-kadang kita cerita fakta lain Dalam page kita bagi ilmu yang lain Jadi dua-dua ni Tuan-tuan kena Ada kesinambungan Jadi perkara yang semalam Kita dah bahas Bumi ni Tak pernah jemu Daripada menurunkan hujan Semalam kita ada bagi ilmu Yang powerful gila Best Tolong tengok tuan-tuan Habis perkara yang kedua Hari ni kita sambung yang ketiga dan yang keempat Standby Yang ketiga sabda Nabi SAW Wasallama Wal untha minal -dhakari. Artinya apa? Wanita tidak pernah puas daripada laki-laki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Okey, sabar dulu Tengok macam mana cara saya nak bantu tuan-tuan Nabi bersabda Wanita ni tak pernah puas daripada lelaki Apakah maknanya? Difahamkan daripada hadis ini Ibarat ini Antara kefahaman yang kita boleh ambil tuan-tuan Kan uh, kita pernah mendengar kalam daripada para ulama Yang kalam tu datang daripada hadis Nabi SAW Laki-laki ni dah Nafsunya satu Akalnya sembilan Perempuan Nafsunya sembilan Akalnya satu Ah, Laki-laki akalnya sembilan Nafsunya satu perempuan Nafsunya sembilan Maka akalnya sah, Satu Maka Nabi bersabda Memang perangai perempuan ni tak pernah puas dengan lelaki Sebab tu Allah Ta'ala ni bijak Allah Ta'ala bijak tuan-tuan Kenapa Laki-laki boleh bernikah empat Dah ha. Dan kenapa perempuan tak boleh menikah empat Dah uh, tak ada lah ustaz. Dah laki-laki boleh menikah sampai empat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tetapi Perempuan kenapa tak boleh menikah ramai? Sebab itulah Allah Ta'ala tahu... Nafsu kehendak perangai manusia ni... Lebih-lebih lagi bernama Al-Unsa... Lebih-lebih lagi bernama perempuan ni, tuan-tuan... Memang perangai perempuan ni... Kalau ikut nafsu dia... Tak pernah cukup dengan lelaki... Tak pernah puas daripada lelaki... Sebab itulah... Saya nak share satu ilmu... Yang saya pelajari berkenaan perempuan satu ilmu yang saya pelajari berkenaan perempuan ni tuan-tuan yang saya lihat secara zahir saya nampak dengan nyata dan saya dengar dengan sejarah dan saya yakin dengan apa yang mereka usahakan dan Allah Taala bayar cash di bumi Tarim di bumi ya Yaman bagus Alia Farabi bagus dia tanya tak ada masalah salik tu bermakna salik maknanya dalam perjalanan nak mendekatkan diri kepada Allah Aa, kan kita biasa dengar kitab Macam sekarang ni kami telah berlancong Berlangsung program baca, belajar kitab Sampai khatam dalam program khatam kitab Nama kitab tu Hidayatul Salikin Salik ni Orang yang dalam perjalanan Untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Tu makna salik Daripada bahasa Arab Salikun Salik ni makna Kita ni dalam perjalanan Untuk mendekatkan diri kepada Allah Jelas kejelas Alia Farabi. Itu makna salik. Sebab tu tiap-tiap pagi. Aa, bagi nak mastikan ilmu ni betul-betul masuk dalam diri tuan-tuan. Saya kena pastikan tuan-tuan dalam keadaan sedang berjalan. Sebagai contoh lah contoh. Dah. Aa, kita ada tujuan. <tuh> tujuan kita nak ke kedah. Halo kat mana tu? Kat rumah lagi. Apa perasaan kita? Ha. Kalau kita dah plan dengan dia tiba-tiba berada di rumah lagi. Ay, bila nak sampai ni ha, Otak kita kan fikir begitu Tapi kalau dia kata Aku dah masuk atas highway ni Dia kata Aku dah masuk atas highway Sekali lagi kita jumpa dekat R&R uh, Tanjung Malim contoh Pemikiran kita Alhamdulillah dia dah berjalan Kita dah nampak Dia sedang berada dalam perjalanan Kita boleh guide dia Kita boleh bantu dia Okey tak apa Nanti sampai Tanjung Malim kita jumpa ha, uh, Dah Tapi kalau orang masih lagi dekat rumah Macam mana tuan-tuan nak bantu Kan susah sama juga sebab tu bagi saya nak pastikan ilmu ni betul-betul masuk. Tuan-tuan kena betul hati tu ya Allah. Aku ni orang yang salik dalam perjalanan mendekatkan diri kepada Allah. Jadi cabarannya pasti ada. Jelas itu makna sah, salik. Baik sambung cerita tadi. <coughs> Perkara yang ketiga yang hari Nabi pesan, Nabi kata, maaf dah ini kalam Nabi, bukan kalam hamba. Tapi saya cuba nak bantu. Tuan-tuan, macam mana kita nak positifkan benda ni? Dan macam mana kita nak betul-betul mengambil faedah daripada hadis Nabi ni? Nabi kata, perempuan ni tak pernah puas dengan lelaki. Maknanya banyak. Dah? Perempuan ni memang tak pernah puas daripada lelaki. Sebab apa? Betul. Sebab nafsunya besar. Nafsunya ber? Besar. Sebab tu kata ulama' Kenapa talak tak diberi kepada perempuan kalau lah talak diberi kepada isteri saya rasa sehari 3 4 kali laki kena talak ha, sebab apa nafsu ni perangai perempuan ni tak pernah puas tak pernah puas dengan lelaki dengan perangai lelaki dan sebab sebagainya jadi siapa nak saya share tuan-tuan uh, cerita bumi di Tarim yang mudah-mudahan tuan-tuan ambillah istifadah ambil faedah dan daripada faedah yang tuan-tuan boleh ambil uh, Cuba hidupkan dalam kehidupan Cuba Dah Ingat prinsip yang saya sering ajar kepada tuan-tuan Jangan risau Benda tu tuan-tuan boleh buat ke tidak Jangan Dah Yang penting believe Percaya dan buat tindakan pelan-pelan Siapa nak tahu Dah tolong type nak Cerita yang saya dapat di Bumi Tarim Yang berkaitan dengan hadis Nabi hari ni Nabi kata Al-Unsa minaz-Zakari Perempuan ni tak pernah puas dengan lelaki Tak pernah puas sebab tu lah tuan-tuan ha, Saya ulang balik Kenapa perempuan tak boleh bini ramai Berlaki ramai Kalau berlaki ramai Tak tahulah berapa laki dia Baik terima kasih Ramai yang tak nak Dengar leh dok uh, Sewaktu saya ziarah Makam Zambal Okey selepas ni saya akan update Saya akan update uh, Makam Zambal Makam Zambal ni Iaitu perkuburan uh, Yang terdapat di Bumi Tarim Yang terdapat di sana Hampir ribuan Orang-orang soleh Para-para awliya para-para ulama, para-para habaib. Siapa dia habaib? Iaitu darah daging keturunan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada faqih muqaddam dan sebagainya. Itulah perkuburan dipanggil perkuburan Zam Zambal. Boleh dikatakan puluhan ribu ter terdapat aulia wali-wali di sana yang dita ditanam. Baik. Maka tuan-tuan, uh, dalam kami ziarah makam Zambal ni berdoa Dah Kita berzikir Kita bertahmid Baca yasin Bertawasul kepada Allah Dengan keberkatan yang diberikan Kepada orang-orang baik ni Allah Ta'ala berikan juga kepada kita Dan Ustaz Lokman tu Ustaz Lokman ni Orang yang Salah seorang ustaz Yang dah belajar di Tarim Ataupun di Darul Mustafa Takriban melebihi lebih 10 tahun Dah 10 tahun dah duduk di Yaman Dah Masyi dah Masyi ni Bahasa Arab Orang Melayu kata dah Masak lah dengan cerita-cerita Di bumi Tarim ni Lepas tu Habis kami ziarah dan dia cerita Dia kata ustaz uh, Dia sendiri Dia pernah bersembang dengan Penggali kubur Sebab uh, makam zambal ni dah tiga tingkat Dah tiga tingkat ramai Puluh ribu dah, dah Yang pertama bawah Kemudian yang kedua ada tingkat yang kedua Tanam pula lagi Tanam ketiga Kalau di Madinah Madinah ni negeri dia agak panas uh, Kebiasaan Daripada sahabat hamba lah uh, Hamba tak, tak tengok sendiri Di Madinah ataupun di Bekah Biasa kalau dia bubuh dalam tu Tuan-tuan 2 -tuan, minggu mayat dah hancur Kebiasaan Takriban 2 minggu mayat dah Hancur sebab panasnya bumi Mekah dan bumi Ma Madinah Tapi keajaiban yang berlaku di bumi Tarim Di bumi Yaman ni Dah bila Ustaz Lokman tu bersembang dengan penggali kubur. Sebab penggali kubur di sana, mereka tak boleh bagi jawatan tu kepada suku-suku. Dia tak boleh. Dia bukan jenis open apa tu. Apa tu jawatan tu macam tu kosong. Tak. Memang dia turun-temurun. Kubur Zambal ni turun-temurun Ada orang yang menjaganya Anak keturunan Dia tak boleh bagi orang lain Sebab adalah beberapa sebab yang mereka nak Nak jaga Dan bila mana dikhabarkan Bila proses Proses aa, apa tu Nak dinaikkan kubur Ataupun proses Nak dipindahkan Proses nak disusunkan tuan-tuan Agar makam Zambal Perkuburan Zambal tu menjadi lebih indah Lebih cantik dan mudah sunanya Tuan-tuan percaya ataupun tidak Tak perlu percaya kalam daripada hamba Antara benda yang saya rasa benda yang Suka saya nak share dengan tuan-tuan Berkata penggali kubur tu Bila dia gali kubur balik Untuk disusun balik makam Untuk ditindan dan sebagainya Kebanyakan Mayat yang tidak hancur Allahumma salli ala Muhammad Ialah mayat-mayat perempuan Dengarlah tuan-tuan Kebanyakan dah Kata penggali kubur tadi Yang berkhidmat di makam Zambal Dia kata Kebanyakan Mayat-mayat yang tidak luput Tuan-tuan dah maklum dah dah aa, Kekasih Allah Wali-wali ni Mayat mereka tak luput Tak luput Kebanyakan dia berkata dah Mayat-mayat yang tidak luput di makam Zambal inilah Kebanyakannya ialah perempuan Allahumma salli wa sallim Wa alaihi wa alaihi. Kebanyakannya perempuan Kebanyakannya perempuan Saya ulang balik Kebanyakannya perempuan Bahasa kita Bahasa mudah tuan-tuan nak faham Banyak perempuan-perempuan di sana menjadi wali Banyak sangat Sebab apa? Okey Yang pertama sekali Di bumi tarim ni tuan-tuan uh, Antara bumi Yang jarang sekali lah Kalau tuan-tuan nak tengok Laluan tu kalau laki-laki lalu Perempuan lalu Tak, jarang sangat Jarang sangat Kebiasaannya kalau lorong untuk perempuan lalu Laki-laki tak lalu dah ha, Sebab apa? Mereka ni jenis ha, Yang pakai niqab semua tu Tuan-tuan dah maklum dah Itu pakaian asasi mereka Dan dan memang orang-orang di Yaman ni Lebih-lebih lagi perempuan mereka Jangan sangat kita lihat di luar Dan mereka jenis menjaga mata Dah ha, Mereka ni orang perempuan di Yaman ni Perkara yang mereka jaga sungguh je lah ma Mata sebab apa? Okey kita relate yang pertama. Nabi kata al-ainu minan nazari. Mata ni kan tak pernah lekang daripada suka melihat. Dan perangai perempuan pula kan suka kepada lelaki. Bukan hamba kata, Nabi yang kata ni kan. Okey, jadi maknanya begini. Jadi daripada teguran Nabi tu, betul. Why not kenapa tidak kita belajar menjaga mata? Dah belajar menjaga ma mata. Sebab itulah perempuan-perempuan di bumi Yaman ni tuan-tuan Jangan sangatlah tuan-tuan nak tengok Kebanyakannya boleh kata 100% mereka bernikop Dah, jenis niqab yang tutup tu tuan-tuan Dan kalau kita nak berjalan tu kadang-kadang Allah akbar Kita nak berjalan lorong ni Mereka dah lari ke lorong sana Lepas tu yang kedua Macam di Pasar Tarim Ah ha, Sekarang ni semenjak dua menjak Sebab dulu Pasar Tarim ni tuan-tuan Ada pasar untuk lelaki sahaja Ada pasar untuk perempuan sahaja Dan benda tu masih lagi kekal di beberapa tempat macam di kedai Darul Mustafa punya kedai ha, Dia buat dua tingkat Atas untuk lelaki saja masuk jual beli Bawah perempuan saja untuk berjual beli Allahumma salli ala Muhammad Mana taknya ramai wali-wali dekat sana Lebih-lebih lagi perempuan Sebab mereka menjaga aib mereka Menjaga mata mereka Menjaga diri mereka Menjaga awal mereka Menjaga akhlak mereka Jadi Benda ni sebenarnya tak asing bagi kita. Sebab tu saya doakan sahabat-sahabat saya yang berada dalam page Irwan Zahuri dan dan juga berada dalam grup nak beki solat. Tuan-tuan ni -tuan, Allah Taala boleh beri anugerah. Allah Taala pelihara kita mudah-mudahan menjadi golongan-golongan yang syibih. seumpama golongan-golongan perempuan-perempuan daripada bumi Tarim, bumi Yaman yang mereka ni keturunan darah daging Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paling tidak kita mula dengan benda simple, banyak jaga mata, banyak jaga mah mata, ha, dah banyak jaga mata tuan-tuan, memang kita ni suka melihat, tapi belajar, kita believe dengan satu perkara yang kita nak capai <tuh> dah dan daripada itu, sifat perempuan pula memang tak lekang daripada lelaki tuan-tuan, dah, memang sebab nafsu dan sebagainya, jadi belajar kita jaga mata, peringkat awalan banyak lagi benda saya boleh kongsi jelas jelas ke jelas ah ha, tu cerita serba sedikit lah bab Yaman Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali baik sambung uh, yang kelima kita sambung hari ni sampai yang kelima dah yeah? tuan, tuan boleh terima ke ni ah uh, boleh sambung lagi sikit lagi dah yeah? hari ni kita baca sampai yang ke kelima yang kelima ah uh, bila sebut jaga mata ni ingat fazilah fazilah Ahmad banyak Bukan jaga mata kepada pandangan semua juga Handphone deh. Kalau boleh jaga Makna jaga ni bukan tak tengok ha, dah. Makna jaga ni Kalau boleh kita mengawal pandangan daripada perkara yang tak harus Itu sahaja Mengawal pandangan daripada perkara yang tak harus Amin Yang kelima Satu, dua, tiga, afwan Yang keempat Yang keempat Apakah perangai kita ni yang tak pernah puas Wal'alimu minal ilmi Ha, yang ni baik, yang ni baik. Yang keempat tulis di ruangan komen. Orang alim tidak pernah puas hati dengan ilmu. Ha, yang ni bagus. Tulis, tulis, tulis. Dah al-alimu ilmi Apa lapan perkara yang perangai manusia ni tak pernah puas? Antaranya orang yang alim ni tak pernah puas dengan ilmu, tak pernah puas dengan ail ilmu. Jadi maknanya bila mana kita sebut ni tuan-tuan orang alim tak pernah puas dengan ilmu Begitu juga kehidupan kita Dah Kesilapan kita ni ha, Saya sebut dalam tajuk tadi Tiga kesilapan utama Yang menyebabkan kenapa solat kita tak berubah Kesilapan yang pertama tulis Dah Kita tak keep forward belajar Saya ulang balik Kita tak terus bela belajar Belajar ni ada dua Ustaz saya tiap-tiap malam pergi surau pergi masjid ha, Jaga, jaga, jaga Ustaz Saya pergi surau pergi masjid Saya tanya balik Belajar ni ada dua Yang pertama umumi Belajar secara umum Macam mana tu yang pergi surau pergi masjid tu Kitab tak bawa Adab tak jaga Kaki berlunjur Dekat belakang duduk bersembang ha, Guru cakap pun kita tak fokus tak salin Itu namanya umumi yang kedua Ada pengajian yang kedua Namanya khususi Khususiah Mengaji betul-betul Dengan beradab Duduk dengan cara beradab Mengaji bawa kitab Mengaji bawa pen Mengaji bawa buku Tak faham tanya Dah Jadi maknanya tuan-tuan Kesilapan yang pertama Hari ni Daripada poin yang keempat ni Saya nak relatekan dengan tajuk tadi Nak relatekan dengan tajuk tadi Tiga punca utama Kenapa solat tuan-tuan tak boleh berubah Sebab kita tak terus belajar Dah Oh, kalau bab anak, kalau bab anak, dah lah sekian sekolah, malam tuition, pagi, petang, siang, malam. Kalau bab anak, ni kenapa love dah tak berterbangan ni? Ah, ha, dah. Kita lupa ke orang lain juga nak kepada ilmu. Jangan lupa tuan-tuan. Dah. Kita, jangan lupa, jangan lupa tu. Pastikan dakwah terus berjalan. Jadi maknanya Allah Masya Allah sallam Muhammad. Kesilapan yang pertama, anak kita siang sekolah, malam hantar pergi tuition. Sebab apa? Eh tak boleh ni. Tak tuition tak boleh Kan nanti kan nak dapat 5A Oh kalau buat anak pandai Siang mengaji Malam mengaji Tapi kita ni Okey Fazilah ha, Bagus soalan tu Bagus soalan tu oh, Dengar elok-elok dah Jadi Bila mana orang alim ni Perangai dia tak pernah Jemu dengan ilmu Nak belajar Nak belajar Soalan yang timbul Ustaz umur saya dah 40 Adakah masih lagi terlewat Untuk saya belajar Fazilah Ahmad berlaku dalam sirah Ada satu ulama' tu Mula belajar umur 80 tahun 80 tahun dia baru kenal alif bak tak Baru kenal Belajar, belajar, belajar Bersungguh dia sampai alim mengaji selama 20 tahun Ada dua riwayah Ada kata dia mengaji 40 tahun Ada setengah riwayah kata dia mengaji 20 tahun Belajar 20 tahun tuan-tuan Sampai alim Masuklah umur beliau 100 tahun Kemudian dia mengajar pula 20 tahun Dia mati pada umur 120 tahun Kalau nak cerita di sebah sejarah Kepada Fazilah Masih belum terlambat lagi untuk kita belajar Walaupun umur Fazilah Dan umur saya Dan umur yang lain 40 tahun Okey Cuma dengar elok-elok Bagus soalan Fazilah ni Bila sebut dah sampai umur 40 tahun ni Ustaz nak belajar macam mana? Nak belajar macam Macam mana? Okey jadi bila sebut bila umur 40 tahun ni Tuan-tuan ada berapa pilihan Ada berapa pilihan Dan saya nak bantu Sebab saya tahu Tuan-tuan tak tahu nak pilih yang mana Dia ada cara Long story Long shot atau Ataupun dipanggil shortcut Ada jalan panjang Ada jalan pendek Dan dua-dua jalan tu saya buat Dua-dua track tu kami ada Macam mana track yang panjang Sebagai contoh Sekarang sedang berlangsung aa, pengajian belajar kitab sampai khatam Ah, ha, Sekarang sedang berlang Berlangsung kami dah masuk bulan yang kedua dah Maknanya begini Contoh Kalau belajar di surau masjid Kadang-kadang antara cabaran yang berlaku Bila ustaz tu mengajar sebulan sekali Tuan-tuan kena ada perasaan Aku ni tak pernah cukup Itulah poin yang kita nak ambil daripada hadis Nabi Al-alimu minal-almi Orang yang betul-betul alim Betul-betul belajar Dia tak pernah puas hati dengan ilmu yang dia ada Nak lagi, nak lagi, nak lagi ha, Ini benda positif Perangai inilah perlu kita ada Jangan berasa cukup Tak cukup lagi ni, tak cukup lagi ni Nak tahu cukup, tak cukup Tengok result Tengok tindakan Tengok hasil Tengok uh, Apa tu uh, Menafaat atau perubahan pada kehidupan Kalau result tak banyak Makna ilmu tak cukup lagi Sebab apa ilmu yang kita ada Membuktikan result yang kita dah dapat Okey Dah Tadi ada satu soalan Dia kata ustaz berzikir nak kena uduk ke dah Tak perlu uduk Hukumnya sunat jua Sebab hukum zikir tu so Sunat Baik saya sambung Jadi Macam mana nak belajar Saya cerita Kalau tuan-tuan belajar di surau di masjid Bagus Bagus saya angkat jari tapi cabarannya Kadang-kadang setengah ustaz ni mengajar sebulan sekali Sebulan sekali Lepas tu pula Bukan bukan surau tu kuliah sebulan sekali Surau tu kuliah tiap-tiap malam Tapi malam ni ustaz lain Besok ustaz lain Lusa ustaz lain Tulak ustaz lain Betul tak? Lepas tu ustaz tu datang pula Ada jenis ustaz yang bagus dua minggu sekali ada jenis ustaz yang terlalu sibuk Sebulan sekali Allah nak jumpa ustaz ni pula bulan depan Nak tunggu bulan depan Yang semalam mengaji pun dah lupa dah Betul ke betul? Mengaji kitab ni bagus Sebab itulah cara long cut Ataupun long shot Cara jalan panjang Yang saya boleh bantu tuan-tuan Sekarang ni sedang berlangsung Dalam uh, grup khatam kitab Yang ni belajar sampai khatam Macam mana saya nak bantu tuan-tuan Tuan-tuan boleh belajar kitab Fiqah Tauhid Bab solat Bab tasawuf Kita ambil yang basic dulu Dah Tuan-tuan boleh belajar empat-empat mata pelajaran ni fully dengan cara online dan tuan-tuan boleh ikut masa tuan-tuan itu yang sedang saya perjuangkan itu yang sedang saya buat sebab isu ni berlaku ramai yang kata dah okey nanti saya jawab sahudah sebab ramai yang kata ustaz dah kami ni mengakulah dulu kat sekolah kita fiqh pun tak pernah belajar sampai khatam ni isu tuan-tuan tolong mengaku sekejap bab solat pun tak pernah belajar secara detail bapak tasawuf pun tak pernah mengaji kitab daripada A to Z setakat celup-celup dengar dekat surau tu adalah tapi tak pernah belajar sampai khatam sebab itulah apa yang saya boleh bantu kami buat satu program yang namanya belajar sampai khatam dan mudah saja dia uh, nanti um, admin kami akan bagi satu line up uh, uh, betul ah dah betul narimah jadi Admin kami akan bagi satu apa tu link uh, Admin tolong bantu Masukkan www.khatam.my uh, Website ni tuan-tuan boleh masuk Tuan-tuan boleh tengok cara nak mendaftar Nanti kami akan umumkan kemudian Sebab sebelum ni saya stop Saya nak tengok macam mana perjalanan dia Dah hampir lebih kurang 120 orang mendaftar Untuk belajar konsisten selama setahun Konsisten mereka nak belajar selama seta, setahun Sampai kitab tu khatam dia ada beberapa kitab yang kita belajar Ada empat Empat kitab Matlamat saya Program tu Satu video tu setengah jam Setengah jam Setengah jam Tak lama pun Yang kedua Tuan-tuan tak dapat tengok live Video tu tersimpan Tuan-tuan boleh tengok bila-bila masa Dah Tahniah Zaliha Yang ketiga Tuan-tuan tak malu untuk bertanya Kalau dekat surau Alamak Aku tak faham Duduk belak belakang Tak tanya dah Tak tanya dah Betul ke betul uh, Dah Tapi kalau kita dengar secara online ni Tuan, maaf lah, tuan-tuan berkembang ke Tuan-tuan tengah masak ke Tuan-tuan tengah dodoi anak ke Tuan-tuan tengah kerat bawang ke Tuan-tuan boleh mengaji bila-bila masa Nak tak nak sahaja Nak tak nak sahaja Saya dah buat satu platform untuk bantu tuan-tuan Itu -tuan. ha, cerita long story long shot Okay <tuh> Kalau yang cara shortcut pula ha, ni yang cara short Shortcut Kalau yang cara shortcut pula Apa yang saya boleh bantu tuan-tuan ha, Admin tolong bantu letakkan link Dah? Apa yang cara shortcut pula Allahumma salli ala serina Muhammad Macam mana saya buat program ha, Inilah benda yang perlu ada pada hati tuan-tuan Al-alimu al al minal ilmi Orang yang alim ni Tak kira lah alim kita dapat satu ilmu pun cukup lah Alim juga tu Orang yang alim ni tak pernah puas dengan al ilmu Contoh Macam mana cara shortcut yang saya buat Saya buat program Saya buat seminar Dah Contoh bermula dengan program nak baiki solat. Program nak baiki solat. Macam mana program nak baiki solat ni tuan-tuan boleh membantu tuan-tuan? Antaranya ilmu yang saya belajar di pondok berbelah tahun. Berbelah tahun saya belajar di pondok ni tuan-tuan. Dah? Mak Joni, okey. Mak Joni, saya jawab Pastilah berhadapan dengan guru lebih baik Mak Joni Mak Joni sabar dulu saya jawab berhadapan dengan guru talaqi itu mostly confirm yang terbaik. Masalah sekarang ni, student saya daripada Singapura, daripada Sabah, daripada Sarawak, daripada Terengganu, Cik Gani daripada Terengganu, daripada Perlis, daripada satu Malaysia tuan-tuan dan ada daripada Indonesia yang yang sering melihat live kami. Dulu ni, saya ada pondok di Sebang Bistari. Dah? Dulu tuan-tuan waktu mula-mula saya buka pondok saya buat pengajian percuma untuk orang. Datanglah Sabtu Ahad. Tak lama Sabtu 2 jam Ahad 2 jam. Dan datang kita bagi kitab. Tapi tuan-tuan maklumlah benda percuma benda percuma. Dah, akhir sekali manusia mula-mula adalah 20 orang betul kurang-kurang. Last kali tenggelam timbul. Itu yang berlaku. Satu benda percuma tak ada value. Yang kedua, tuan-tuan nak datang kos lagi. Minyak lagi masa lagi nak tinggalkan anak nak tinggalkan bini dah Allah Sabtu Ahad ustaz sebut ada masalah nak pergi pasar dan sebagainya bila nak mengaji kalau hidup kita penuh dengan alasan jadi saya jawab ya pasti bertalaki berhadapan dengan guru lebih baik tapi ingat Habib Umar pernah berkata kata Habib Umar gunalah apa jua platform asalkan matlamat kita nak menyampaikan ilmu yang kedua nak ambil ilmu gunakan apa platform jadi sekurang-kurangnya platform yang saya buat membantu itu sahaja. Bagi tuan-tuan yang mampu nak bertalaki dengan guru, tahniah saya ucapkan. Saya selut. Pergilah belajar. Duduk depan guru. Okey. Sambung cerita tadi. Jadi bila cerita duduk depan guru ni, uh, admin tolong masuk website nak baki solat. Jadi, contoh cara shortcut pula yang saya boleh bantu. Yang saya boleh ban, bantu dah yang saya boleh bantu tuan-tuan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad betul Nazmi kadang-kadang kita malu duk depan guru malu malu nak bertanya ha. bila secara online ni macam-macam dia boleh tanya dah orang pun tak nampak jadi kembali kepada program nak bagi solat ni macam mana saya boleh bantu secara shortcut macam mana saya boleh bantu secara shortcut tuan-tuan saya belajar di pondok berbelah tahun saya ulang balik berbelah tahun tu tak lama dah Berbelah tahun tu tak lama tuan-tuan Rohizan kuliah dekat surau masjid Percuma tak ramai yang datang <laughs> Dah <laughs> uh, dah Kuliah di surau masjid tu Percuma pun tak ramai yang datang <laughs> Baik kita buat program Tentu dua tiga 300 datang Allahumma salli ala serina Muhammad Baik Okey jadi kembali kepada masalah tadi Dah <laughs> Sebelah uh, tahun saya mengaji di pondok Tak lama tuan-tuan Tak lama Orang dulu mengaji 40 tahun baru betul-betul mengaji Kita tak celup-celup saja. Ilmu yang saya belajar selama berbelah tahun ni tuan-tuan Di pondok Macam mana saya cuba nak kompreskan ia Nak bagi kepada tuan-tuan dengan cara yang mudah Sebab tu kenapa saya buat program uh, Itu dipanggil cara shortcut Jadi tuan-tuan ada dua platform Tuan-tuan ada platform uh, jalan panjang Belajar kitab bertalaki betul-betul Tapi pada waktu yang sama Kadang-kadang Uh, apa tu ada setengah benda tu kita nak express. Kita buat pula secara shortcut. Saya buat seminar, saya buat program. Antaranya contoh program nak beki solat. Ah ha, dah, nanti admin tolong masuk website www.nakbekisolat.com di mana macam mana program ni saya nak bantu tuan-tuan betulkan akidah, betulkan kefahaman. Sebab apa? Dah, betulkan teori, betulkan ilmu. Sebab kesalahan yang kedua, ha, kita sambung tajuk Antara kesilapan... Utama... Tuan-tuan yang solat... Yang menyebabkan solat tuan-tuan tak beri kesan... Yang pertama kita dah sebut... Sebab kita berhenti be belajar... Stop... Bila what... Apa yang... Bila kita berhenti je belajar... Maka berhentilah... Segala kefahaman yang baru... Poin yang kedua apa dia tuan-tuan? Bila mana kita tak boleh beda... Mana wajib, mana sunat... Benda ni simple... Dah? Benda ni sim... Simple... Yang kedua... Bila mana kita tak boleh beda mana wajib mana mana sunat. Abadi Husain kata Nabi uh, kata kata Imam Syafi'i lan tanal ilma bisittatin. Kata Imam Syafi'i kamu takkan dapat ilmu melainkan dengan enam perkara. Antaranya apa? Kata Imam Syafi'i kena ada belanja. Ya, saya berkata dengan jujur memang program ni tuan-tuan kena bayar. Sebab wallahi saya pernah buat program percuma orang tak orang tak bersungguh pun. Orang tak bersungguh. Saya pernah buat program percuma Orang tak bersungguh Orang khianat kepada ilmu Sebab apa? Value-nya tak ada percuma Tapi ajib Bila kita buat cara berbayar Dia nampak value Dia rasa dia bayar benda tu Dan dia mencari dengan bersungguh Itu yang kita nak matlamat kita Kita nak orang bela belajar Kita nak orang bela belajar Ah, Okay. Okey Noraziah yang tu untuk khatam, itu bukan untuk uh, untuk apa uh, tu nak baki solat. Jadi program nak baki solat ni antara perkara yang kita bantu, tuan-tuan kena beda mana wajib mana sunat. Dah afwan lakum tuan-tuan, banyak orang tak boleh beda mana wajib mana sunat dalamnya solat. Ingat, kalau tuan-tuan tak boleh beda, tuan-tuan sedang menghadapi satu masalah yang tuan-tuan kena akui, patutlah solat yang aku buat tak boleh beri kesan. Simple. Berapa banyak orang yang solat tak boleh beda Mana wajib, mana mana sunat Jadi Fuziah Hashim Sepatutnya 15 hari bulan 3 tu Sepatutnya di Masjid Besi Masjid Besi Putrajaya Tetapi aa, Sebab kami sedang menunggu confirmation daripada mufti Dan sebab dia orang pun lambat inform Dia kata kita kena berusaha dengan mufti dan sebagainya Jadi Saya cerita turut terang kalau kita tak dapat confirmation masjid besi Kita akan buat di Subang Bistari Di Dewan uh, Hall uh, Hall di Subang Bistari Hall yang berhampiran dengan madrasah saya Ada Sebab kami pun ada Dewan untuk e event Dan 15 hari bulan 3 ni tuan-tuan InsyaAllah uh, program yang pertama Untuk uh, saya merasmikan Dewan Yang kita belum bagi nama lagi InsyaAllah kita akan bagi nama kemu Kemudian uh, Tak apa Siti Hamsyah tu ujian Cabaran dalam buat kebaikan ni pasti ada tak best lah kalau benda tu tak ada cabaran Okey. ha, Sekejap je pukul 10 dah Jadi apa yang dapat kita fahami pada hari ni Punca yang kedua Kenapa solat kita ni tuan-tuan tak beri kesan Masalah dia apa Perkara yang kedua ialah Bila mana kita tak boleh beda hukum Sebab kita tak belajar Dan akhir sekali yang ketiga Dalam men menjawab persoalan Al-alimu minal ilmi Orang alim ni tak pernah jemu daripada belajar Dia tak pernah puas dia tak pernah puas. Dia tak pernah puas. Jadi, daripada poin ini, kita nak kaitkan dengan ibadah solah tuan-tuan. Macam mana solah tuan-tuan tak beri kesan pada kehidupan? Apakah punca utamanya? Bila mana tuan-tuan tak istiqamah kepada satu perkara. Ah, ha, itu punca yang utama. Sebab daripada istiqamah lah menghasilkan result. Tuan-tuan boleh jawab. Daripada istiqamah benda yang berterusan lah menghasilkan result. Zikir pun jarang-jarang sebab tuan-tuan tak tahu cara teknik zikir yang betul Ni semua kami ajar dalam program Nak baik kisah Solat macam mana teknik zikir yang betul Macam mana teknik pandangan yang betul Macam mana teknik pemikiran yang betul Dah? Jadi maknanya ha. Ha. Rohizan Memang 15 hari bulan tu kosong Kami dah tanya lama dah Cuma kami kena berusaha dengan pejabat mufti Dah dia orang pun dah hari tu tak mak maklum Jadi insyaAllah doakan sahaja Baik, jadi kembali kepada perkara tadi Apa yang kita nak ambil istifadah Tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Ya berada dalam hashtag Santapan Rohani Letakkan pada hati Ya Allah Aku tak puas lagi ni ha, Rasa tu saja. Mengaji pun tak puas Tak puas Tak puas Detikkan pada hati ketidakpuasan Di atas ilmu yang kita ada Dah? Jadi akhir kalam Saya minta tuan-tuan tolong update Semua update dalam Facebook Tolong bantu saya sebarkan dakwah Da, tolong bantu saya sebarkan dakwah Tuan-tuan buat satu satu quote dalam Facebook tuan-tuan Ya Allah, aku tak pernah puaslah dengan ilmu yang aku ada Buat bawah tu Hashtag nak baiki solat ha, ha, Hashtag santapan rohani Boleh ke boleh? Da. Jadi hari ni Sebab saya nak pastikan benda tu lekat pada kehidupan tuan-tuan Kalau saya tak buat macam ni nanti tuan-tuan lupa tapi kalau benda tu ada pada Facebook, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan scroll balik, ingat apa yang kita belajar. Ini sistem, teknik. Jadi ingat. Hari ni tuan-tuan update dalam Facebook, tuan-tuan. Buat satu quote. Ya Allah, aku ni tak pernah puas dengan ilmu yang aku ada. Itu je. Ya Allah, aku ni tak pernah puas dengan ilmu yang aku ada. Tak pernah berasa kenyang dan puas. Itu sabda Nabi. Ya Allah, aku ni tak pernah berasa kenyang dan tak pernah berasa puas dengan ilmu yang aku ada. Hashtag... Santapan Rohani Hashtag Nak Baiki Solat Semua tu rapat Santapan Rohani Kemudian nak baiki solat Tuan-tuan Kalau tuan-tuan nak berubah Tuan-tuan kena buat Sebab apa? Saya percaya Teknik yang saya buat ni Betul-betul berkesan Kalau tuan-tuan flow Ikut the flow Ikut saja dah. Eh? Sebab Kalau tak buat begini Tuan-tuan lupa Tuan-tuan lupa Jadi tolong update dalam Facebook Tuan-tuan Ya Allah Aku ni tak pernah kenyang dengan pu, dan puas dengan ilmu yang aku ada. Barulah Tuhan tengok bersungguhnya kita dicampak lagi rahmat. Jadi ma'assalamah wal liqa' sehingga kita bertemu lagi pada siri-siri yang akan datang dalam Rohani. Mudah-mudahan kepada perempuan saya doakan kalian menjadi wali-wali Allah, orang yang menjaga mata sebagaimana ramainya awliya di bumi Tarim tu yang bila mana digali kubur nampak jasad tak reput semua tu kebanyakannya perempuan saya doakan tuan-tuan sahabat saya yang berada di page Irwan Zahuri yang berada di grup nak bekas Allah taala pilih tuan-tuan menjadi wali-wali Allah wali-wali keramat yang bermula dengan menjaga mata dan akhir sekali yang keempat yang kita belajar pada hari ini tuan-tuan jangan berasa puas dengan ilmu yang kita ada ya Allah aku nak lagi aku nak lagi aku nak lagi supaya Barulah kehidupan kita berjalan dengan il, ilmu Ya Allah, aku tak pernah rasa kenyang Dan puas dengan ilmu yang aku ada Buat kod pada Facebook tuan-tuan Hashtag Santapan Rohani Hashtag Nak Baiki Salat Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Wallahu'alam